Apa khabar semua? Selamat Hari Sahabat. Aunty ucapkan kepada semua. Jadi, pada pagi ini saya Aunty Veronica sebagai pemimpin acara kita pada pagi ini. Jadi, untuk memulakan acara perbaktian kita, marilah kita menjemput adik Ethan Norman untuk menaikkan doanya. Mari kita tunduk kepala. Saya akan pimpin di dalam doa. Ya Tuhan, Bapa kami di surga, kami datang kepadamu hari ini dengan rendah hati. Di atas semua yang Engkau berikan, hati kami penuh dengan kasih sayang dan kesyukuran. Terima kasih Tuhan. Ampunilah juga dosa kami. Berkatilah semua yang menghadiri pelajaran sekolah Sabat ini. Semoga kita dirahmati dengan Roh Kudus. Terima kasih kerana mendengar doa kami. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Terima kasih adik Ethan atas doa yang telah disampaikan. Seterusnya kita akan menjemput adik Shanice dan adik-beradiknya untuk menyampaikan sebuah lagu istimewa. Terima kasih atas lagu istimewa yang telah disampaikan sebentar tadi. Jadi sekarang kita akan menjemput Aunty Christina untuk aktiviti persediaan kita pada Sabat ini. Halo anak-anak, saya Aunty Christina. Selamat pagi dan selamat sahabat. Berjumpa lagi dengan Aunty dalam persediaan pelajaran bagi pelajaran ke-9. Oke, anak-anak. Oke, kita tengok gambar ini di mana di sini adalah keluarga gereja global. Oke. Jika kita bersemuka, tentu kita akan melihat ataupun bersama-sama mencari anak-anak ataupun gambar-gambar anak-anak dari serta dunia. Tapi di sini kita secara online akan bawa anak-anak mencari info mengenai anak-anak Kristen yang berada di seluruh dunia. Oke. Pertama kita tengok anak-anak ini. Anak-anak ini adalah anak-anak dari China. Dan kita tengok warna kulit mereka hampir sama dengan kita dan kebanyakan mereka lebih cerah lah sedikit dan mata mereka agak sepet. Oke, ini anak-anak dari China. Bagaimana pula dengan yang ini? Oke, ini anak-anak dari keluarga Kristen dari Australia. Jadi anak-anak ini ada yang berambut curly ataupun perang dan kita tengok Australia juga adalah bangsa yang bercampur-campur di sana. Ada yang warna cerah dan ada juga yang mungkin yang ini seorang ini yang berambut keriting ini sudah campuran dengan pribumi di Australia. Oke, dan yang ini pula anak-anak dari benua Eropa. Kalau kita tengok benua Eropa, dia punya rambut adalah keperang-perangan dan mereka juga adalah berwarna cerah kulit mereka. Ini pula ini semua kita tahu bila warna kulit macam ini tentu kita akan mengingati mereka daripada benua Afrika. Dan rambut mereka juga keriting dan kulit mereka ada gelap sedikit daripada kita. Tapi tak apa, itu semua kita adalah sama di mata. Oke, ini pula anak-anak dari Asia yang Aunty fokuskan dari Malaysia. Jadi ini kurang lebih dengan anak-anak yang selalu pergi gereja, rambut hitam
kemudian ada yang cerah sedikit kulit dia, ada yang kuning-kuning langsat macam tu. Okay. Terlalu sinonim dengan kita. Mata pun ada yang mata galak, ada yang mata agak sepet macam tu. Okay. Dan yang ini pula anak-anak dari Asia juga, yaitu negara Philippines. Dan negara Philippines ini adalah hampir dekat dengan Malaysia dan kurang lebih saja dengan anak-anak dari negara kita. Oke, anak-anak, tahukah kita bahwa terdapat ramai orang di seluruh dunia ini yang mengasihi Tuhan dan berbakti kepadanya. Jadi dipendekkan bahwa agama Kristen ataupun umat Kristen semua datang ke gereja. Kita datang ke gereja. Jadi daripada gambar-gambar anak-anak dari serata dunia tadi, kita mungkin berbeza bahasa, warna kulit kita juga berbeza tempat tinggal, berbeza budaya. Tapi yang pasti kita pelajari pada sahabat ini bahwa setiap orang dari pelosok dunia harus datang dan berbakti kepada Tuhan, sama seperti orang-orang yang datang ke upacara pentadbisan bait suci yang diadakan oleh Raja Solomon. Jadi pelajaran sahabat ini membawa message saya menyembah Tuhan bersama-sama dengan anggota keluarga gereja saya di seluruh dunia. Jadi tajuk cerita kita pada sahabat ini rumah ibadat untuk semua orang, yang mana cerita ini akan disampaikan atau diceritakan oleh Aunty Chelsea. Kita serahkan masa ini dengan Aunty Chelsea. Bye. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Ini Aunty Chelsea. Tajuk cerita kita Sabat ini ialah untuk segala bangsa. Mesej kita Sabat ini adalah aku menyembah Tuhan bersama keluarga jemaatku di seluruh dunia. Ayat hafalan, semua bangsa akan datang dan sujud menyembah engkau. Wahyu 15 ayat 4. Pernahkah kamu mendapat kunjungan tetamu istimewa di gereja kamu? Mungkin seorang pengkhotbah atau penyanyi yang terkenal. Bangsa Israel menjemput seseorang yang sangat istimewa ke gereja baru mereka, Tuhan. Dia bahkan berjanji untuk tinggal di bait suci mereka. Mata Salomo berkaca-kaca, bangunan itu telah selesai. Semua perabot telah berada di tempat yang sepatutnya. Setiap perincian sudah selesai. Tibalah masanya mempersembahkan bait suci itu kepada Tuhan. Salomo memanggil para pemimpin dari setiap suku dan keluarga di Israel untuk datang ke Yerusalem. Bahagian pertama peresmian itu termasuklah membawa tabut ke rumahnya yang baru di dalam bait suci. Semua orang menyaksikan ketika para imam mengambil tabut dari kota Daud, yaitu Sion. Mereka membawanya dengan perlahan-lahan dan rasa hormat yang besar dan sukacita menuju ke bait suci. Raja Salomo dan bangsa itu mengorbankan begitu banyak domba dan lembu jantan di sepanjang perjalanan. Dalam sukacita mereka mengorbankan begitu banyak domba dan lembu kepada Tuhan sehingga tidak ada satu pun yang dapat mengiranya. Para imam mengangkat tabut yang berisi hukum Tuhan ke dalam bilik yang maha suci. Mereka meletakkannya dengan berhati-hati di bawah sayap dua ukiran malaikat besar yang bersalut emas. Kemudian semua orang Lewi yang menjadi pemain muzik berdiri di dekat mezbah dan memainkan alat muzik mereka, rebana dan kecapi. 120 imam memainkan trompet bergabung dengan mereka. Para pemuzik itu bernyanyi dan bermain dengan kuat bersama-sama. Mereka memuji dan bersyukur kepada Tuhan. Dia sangat baik, mereka bernyanyi. Kasih setianya kekal selama-lamanya. Pada saat itu, perkara yang paling menakjubkan terjadi.
Sebuah awan besar memenuhi bait suci. Awan itu menampilkan kemuliaan hadirat Tuhan. Para imam tidak dapat meneruskan tugas mereka dan mereka harus meninggalkan bait suci kerana kemuliaan Tuhan. Salomo melihat awan itu dan hatinya dipenuhi dengan syukur. Bait suci itu selesai dan Tuhan telah masuk ke dalamnya. Dia berpaling dan memandang kepada seluruh bangsa Israel yang berdiri di hadapannya. Terpujilah Tuhan, Tuhan Israel. Dia berseru. Salomo berlutut. Dia mengangkat tangannya ke arah syurga di hadapan seluruh bangsa itu. Dia mulai berdoa, "Oh Tuhan, Tuhan Israel, tidak ada Tuhan seperti Engkau di seluruh langit dan bumi. Engkau menjaga perjanjian-perjanjian-Mu dan menunjukkan kasih-Mu yang tidak pernah gagal kepada semua orang yang menurut-Mu. Semoga Engkau menjaga bait suci ini siang dan malam. Semoga Engkau selalu mendengar doa-doa yang aku buat ke arah tempat ini. Jika umat-Mu pernah dikalahkan oleh musuh mereka kerana mereka berdosa terhadap-Mu dan jika mereka berpaling kepadamu dan berdoa kepadamu di sini di dalam bait suci ini, maka dengar dari syurga dan ampunilah dosa mereka. Ampunilah umat-Mu yang telah berdosa terhadap-Mu, kerana mereka adalah umat milik-Mu yang istimewa yang telah Engkau bawa keluar dari Mesir." Ketika Salomo selesai berdoa, dia berdiri dan menyeru semua pemberkatan ke atas seluruh bangsa Israel. Semoga Tuhan kita bersama kita sebagaimana Dia bersama dengan nenek moyang kita. Semoga Dia memberikan kita kerinduan untuk menuruti semua perintah-Nya. Semoga orang-orang di seluruh bumi mengetahui bahawa Tuhan adalah Tuhan. Kemudian raja itu dan semua anak-anak Israel mempersembahkan korban-korban kepada Tuhan. Salomo dan bangsa Israel merayakan bersama selama 14 hari. Tidak ada orang yang akan melupakannya. Mereka akan menceritakannya berulang-ulang dan akhirnya seseorang mahu menulis cerita itu sehingga orang dapat membaca. Selamat Hari Sabat. Saya Aunty Betty ingin menyampaikan aplikasi pelajaran kita selaras dengan pelajaran kita ke-9, Rumah Ibadat untuk Semua Orang. Raja Salomo telah menyediakan tempat perbaktian di gereja bait suci Tuhan. Dia sudah menyiapkan gereja, menghias gereja, membuat jemputan kepada tetamu untuk menghadiri upacara tabisan gereja. Ini aplikasi pelajaran kita hari ini. Aunty akan membawa kita apa yang harus kita lakukan di gereja. Semua gereja melakukan perkara sedemikian. Kita berdoa. Kita berdoa, kita buat rantaian perbaktian kita. Kita buat begini, kita buat rantaian seperti pernah kita lakukan di gereja. Kita sematkan di hujung. Kita sematkan di hujung supaya menjadi rantai. Apa yang kita harus lakukan? Kita berdoa tadi. Kita semat. Pas berdoa kita menyanyi. Ataupun menyanyi memuji Tuhan. Kita buat seperti yang telah tadi kita lakukan. Kita masukkan untuk membuat rantai, masukkan gulungan kertas ini ke kertas yang terdahulu. Kita buat rantai. Sudah, kita membaca Alkitab. Membaca Alkitab kita lakukan seperti yang sudah kita masukkan dan kita buat sematkan di hujung. Kita buat bulatan lagi. Ambil lagi aktiviti ataupun harus kita lakukan baca ayat hafalan. Kita masuk lagi.
kita menyambut tetamu. Menyambut tamu, kita buat tolongan lagi. Okey. Dan kita kutip persembahan. Masuk lagi. Semat lagi di hujung. Kita membawa kawan, ya. Kalau ada teman, ada kawan kita di dalam kejiranan, kita bawa kawan juga. Ini aktiviti di gereja. Ya, kita semat lagi. Dan kita menolong kawan, okey, menolong orang. Kita menolong orang. Inilah aktiviti kita di gereja yang lazim kita lakukan. Sudah siap perantaian kita. Okey. Itulah edukasi pelajaran kita. Walaupun kita tinggal berlainan tempat, bahasa yang tidak sama, tetapi aturan gereja kita tetap sama. Selaras dengan mesej kita, saya menyembah Tuhan bersama-sama dengan keluarga anggota gereja di seluruh dunia. Okey. Terima kasih. Terima kasih Aunty Chelsea atas pelajaran sahabat kita tadi dan pengaplikasian pelajaran oleh Aunty Betty. Seterusnya, kita akan menjemput Aunty Casey untuk mengongsikan pelajaran kita pada pagi ini. Selamat pagi anak-anak. Ini Aunty Casey. Pada pagi ini kita akan membuat craft mengenai sebuah benda yang kita dapat jumpa di gereja, iaitu cawan perjamuan suci. Bahan-bahan yang diperlukan oleh anak-anak adalah tali, gunting, kertas 2 keping, pensel atau pen, hole puncher jika ada, dan bahan penghias. Pertama sekali, anak-anak perlu melukiskan sebuah gelas. Baiklah, di sini Aunty sedang menunjukkan cara-cara untuk melukis gelas tersebut. Pastikan anak-anak lukis cantik-cantik. Di sini anak-anak boleh lihat Aunty juga ada melakukan beberapa pembetulan dan anak-anak boleh padamlah kalau ada yang salah buat. Di satu kertas yang lain pula, anak-anak boleh melukis sebuah awan yang besar. Pastikan awan yang dilukis ini cukup muat untuk anak-anak menulis ayat hafalan kita pada hari ini. Setelah melukis kedua-dua bentuk tadi, bentuk gelas dan bentuk awan, anak-anak bolehlah mengguntingnya. Baiklah, untuk langkah seterusnya, memandangkan anak-anak sudah menggunting awan itu, tulislah ayat hafalan yang kita telah pelajari pada hari ini. Ayat hafalan kita pada hari ini adalah, semua bangsa akan datang dan sujud menyembah Engkau. Wahyu 15 ayat 4. Setelah menulis ayat hafalan itu, anak-anak boleh membuat lubang di kedua-dua bentuk yang telah digunting tadi. Macam Aunty di sini, untuk cawan, Aunty tunjukkan cara untuk membuat lubang menggunakan hole puncher. Bagi sesiapa yang tidak mempunyai hole puncher,
Anak-anak boleh melipat sedikit di bahagian hujung kertas dan gunting sebuah segitiga kecil yang mencukupi agar tali anak-anak boleh masuk ke dalamnya, okey? Baiklah, untuk langkah seterusnya, anak-anak memerlukan 2 utas tali. Tali itu janganlah terlalu panjang dan juga jangan terlalu pendek, sederhana. Okey, langkah pertama yang harus dibuat pada tali tersebut adalah untuk membuat sebuah simpul. Setelah membuat simpul, masukkanlah cawan yang telah kita gunting sebentar tadi. Kemudian ambil awan yang mengandungi ayat hafalan kita pada hari ini dan ikatkan di sebelah atas. Kemudian anak-anak ambil tali yang selebihnya dan masukkan ke dalam lubang sebelah atas yang dibuat pada guntingan awan tadi. Setelah itu, setelah dimasukkan, anak-anak bolehlah mengikatnya. Siap sudah kraft kita pada minggu ini. Anak-anak bolehlah menghias kraft yang dibuat tadi dengan menggunakan pensel warna ataupun stiker. Sekian saja kraft kita pada minggu ini. Semoga Tuhan memberkati. Bye-bye. Terima kasih kerana telah mengongsikan pelajaran kita pada pagi ini, Aunty Casey. Jadi seterusnya kita akan menjemput Adik Amber untuk menaikkan doa penutup. Okey, mari kita berdoa. Saya akan pergi dalam doa. Allah Bapa kami yang bertakhta di syurga, kami minta Tuhan untuk memuji kami yang akan memberikan peluang untuk menyembah Tuhan. Kami juga meminta Tuhan supaya tidak ada gangguan yang akan berlaku. Kami berterima kasih juga untuk mendengar doa kami. Amin.